Ranau. Siapa Ranau? Butatan. Butatan. Empat. Empat tadi. Empat. Empat. Sudah. Gofut. Gofut. Suka tak? Siapa dulu? Tak. Suka. Apa sih? Suka Datuk. Datang because of Datuk. Sebab Datuk. Okay, you datang camp ini sebab nak tengok Datuk. Is pun nak tahu nak balanja. Hari ini saya cakap anti lah anti ya. Anti nak share. Saya start main dari 32 umur saya 32. Dari zero dari anak-anak dari zero, dari kosong, tak tahu apa-apa. Tapi dari itu aku macam lah, macam Datuk tadi cakap, kemampuan tu ada, disiplin diri. Dari sana saya nak tangkap. Tahu tangkap tak? Tahu kan? Ini satu, besok dua, tiga. Tapi saya belum baik dengan macam sikit saya boleh lah, boleh sikit saja. Itu saya biar titi perlu. Saya menangis walaupun saya dah jadi mama ya. Ya, masa itu saya training, saya nangis. Saya takkan barang itu. You want tak tak? Itu saya dah nak disiplin lagi. Bila saya 4 tahun saya start dengan tournament itu, saya tak jadi. Saya pernah reket sejak 2 minggu saya beli. Sebab saya nak ke barang itu, saya tak boleh. Lepas 4 tahun aku jumpa Datuk. Dia datang ke Sabah, dia training. Faham tak? Faham tak? Lepas tu dia cakap dengan saya, next year you orang boleh jadi champion. Tapi betul. Tapi lepas anti ni tak menang tournament tu, pertandingan tu, saya tak cakap saya dah cukup. Tapi saya cari kelemahan saya, mana yang saya cukup lagi. Mungkin saya suka yang attacking, yang special banyak. Tapi masa tu saya pendek tak baik. Saya balik rumah, saya cari mana saya nak baiki. Bila saya nak cari pemain. Nanti yang first year pergi ikut. Nanti share ya. Nanti first year pergi ikut di Belis. Langsung tak pandai, baru 3 bulan. 3 bulan. Masuk saya untuk semangat sendiri, saya takut. Saya servis tak pandai. Saya nyanyi lagu yang untuk motivasi sendiri. Tapi bila saya balik Sabah, saya cakap dengan sendiri, Susan, biar nama Susan, kalau you nak jadi pemain, kalau you tak baiki pemain mainan tu, tak payah pergi next year.